Dalam sejahtera, dalam video ini, cikgu akan terangkan graf laju lawan masa bahagian 2. Bagaimanakah anda mentaksir graf laju lawan masa? Okey, sekarang kita tengok graf ini. PQ. Kelajuan objek bertambah dari U meter per saat ke V meter per saat. Kadar perubahan laju terhadap masa bernilai positif. Ya, ini kita panggil dia kejutan. QR. QR ialah mentata ini. Yang ini menunjukkan laju seragam. Okey, tidak ada perubahan laju terhadap masa. Keterunan sifar. Objek bergerak dengan laju seragam. RS. Kelajuan objek berkurang. Yang ini dari R ke S, slow down. Kadar perubahan laju terhadap masa bernilai negatif, tidak ada perubahan arah, iaitu gerakan objek kekal pada arah yang sama. Yang kalau kita belajar jarak lawan masa, kalau graf ini menurun, maksudnya balik ke tempat asal. Tapi ini tak ada. Yang ini, graf ini menunjukkan laju lawan masa. Jadi yang kalau graf dia menurun, menunjukkan dia nyah pecutan. Maksudnya hal laju dia slow down. Sekarang kita tengok soalan pertama. Graf laju lawan masa dalam darjah 1 menunjukkan pergerakan satu zarah dalam satu tempoh masa. Okey, hitung jumlah jarak dalam meter yang dilalui oleh zarah tersebut dalam tempoh 9 saat. Okey, kalau kita nak cari jumlah jarak untuk graf laju lawan masa, maksudnya kita kena cari luas di bawah graf. Di sini cikgu bahagikan kepada dua bahagian, bahagian A dan bahagian B. Bahagian A ialah trapezium, bahagian B ialah segi empat tepat. Jadi jumlah jarak sama dengan luas A tambah dengan luas B. Dan luas A ialah 1 ke 2, tarap dengan kurungan 3 tambah 14, garis lari ini 3 dan satu lagi 14, tarap dengan 2 tolak kosong. 2 tolak kosong maksudnya yang ini. 2 tolak kosong. Okey, tambah dengan luas B, 9 tolak 2 ini, tarap dengan 14. So, kita dapat 1 per 2 tarap 17 tarap 2, tambah dengan 7 tarap 14. 17 tambah 98 dan sama dengan 115 meter. Okey, sekarang kita tengok soalan B. Huraikan gerakan zarah semasa laju seragam. Okey, jadi mana dia laju seragam? Bahagian ini. Okey, jadi macam mana kita huraikan gerakan dia? Kita kena ada laju dia dan masa. Jadi untuk masa kita boleh dapat 9 tolak 2 ialah 7 saat. Untuk laju seragam dia 14 meter per saat. Jadi sekarang boleh tulis sebagai zarah bergerak dengan laju seragam 14 meter per saat untuk tempoh 7 saat. Sekarang kita tengok C. Hitungkan kadar perubahan laju terhadap masa dalam meter per saat bagi 2 saat pertama. Okey, jadi sekarang kita tengok kadar perubahan laju pada 2 saat pertama ialah bahagian depan ini. Jadi kadar perubahan laju kita boleh guna cara keterunan atau kita guna rumus laju akhir tolak laju awal bahagi dengan masa. Jadi 14 tolak 3 laju akhir ialah 14 tolak 3 laju awal. Bahagi dengan 2 tolak kosong, kita dapat 5.50 meter per saat per saat. Jadi soalan 2, darjah 2 menunjukkan graf laju masa bagi satu zarah dalam tempoh 20 saat. Huraikan gerakan zarah untuk tempoh 5 saat pertama. Jadi 5 saat pertama ialah bahagian yang ini.
Jadi kata perubahan laju sama dengan perubahan laju bahagi dengan perubahan masa. Jadi 8 tolak 0 per 5 tolak 0. Kita dapat 1.60 meter per saat per saat. Zarah tersebut mengalami pecutan dengan kadar 1.60 meter per saat per saat dalam tempoh 5 saat. Okey, sekarang kita tengok B. Hitung kadar perubahan laju terhadap masa dalam meter per saat kuasa 2 bagi 5 saat terakhir. Jadi kadar perubahan laju sama dengan perubahan laju bahagi dengan perubahan masa. Jadi bagi tempoh 5 saat terakhir ialah masa 15 masa ke 15 saat ke 20 saat yang bahagian belakang graf itu. Dan kita tengok bahagian belakang graf itu graf dia menurun. Maksudnya jawapan kita akan dalam bentuk negatif sebab laju dia semakin slow down. Iaitu kita panggil dia nyah pecutan. Okay, 0 tolak 8. Maksudnya laju akhir ialah 0 tolak laju awal dia 8 bahagi dengan 20 tolak 15. Sama dengan negatif 8 per 5 meter per saat kuasa 2. C. Hitung jarak dalam meter yang dilalui semasa nyah pecutan dan huraikan gerakan kereta pada tempoh tersebut. Jadi pada tempoh nyah pecutan ialah cikgu sudah warnakan dengan biru, kawasan yang berwarna biru ini ialah kawasan yang mengalami nyah pecutan. Jadi kalau kita kira jarak dia ialah luas di bawah graf, luas tersebut dalam bentuk segitiga betul. Jadi kita guna formula segitiga untuk kira jarak dia. 1 per 2 darab 20 tolak 15 kurungan darab dengan 8. Jumlah jarak adalah sama dengan 1 per 2 darab kurungan 20 tolak 15 iaitu masa dia darab dengan 8 iaitu laju dia. So sama dengan 1 per 2 darab 5 darab 8 sama dengan 20 meter. Kesimpulannya, zarah itu bergerak 20 meter dalam tempoh 5 saat dengan nyah pecutan 8 per 5 meter per saat kuasa 2. Jadi kenapa di sini apabila saya letak nyah pecutan, saya tak letak negatif? Sebab nyah pecutan sudah menunjukkan kelajuan dia semakin slow down. Semakin perlahan. Jadi tak perlu lagi letak negatif. Kalau saya minta cari kadar perubahan kelajuan, jawapan dia kamu kena letak sama dengan negatif 8 per 5 meter per saat kuasa 2. Sekiranya anda rasa video ini membantu, sila tekan like dan subscribe channel Madam Won. Terima kasih.